Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor empat. Ya, sila Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam satu sejiwa. Uh, Datuk Seri yang bertua, sebelum saya bukakan soalan nombor empat, uh, menjawab soalan ini, saya ucapkan selamat datang kepada Pergan Puteri UMNO bahagian Maran dan Wanita UMNO Cawangan Senggora Maran. Terima kasih. Datuk Yang Tua, dan Seri Yang Tua, terima kasih uh, Dato yang maksudnya support. Uh, Datuk Seri Yang Tua, pemberitian kerja ini dia ada dua keadaan. Yang pertama ialah pemberitian kerja biasa dan yang kedua ialah pemberitian kerja secara sukarela. Dan uh, di antara sebab-sebab pemberitian kerja ini, termasuklah uh, apabila uh, sesebuah majikan itu terpaksa golong tiga ataupun rugi dan ditutup dan akibatnya pekerja-pekerja terpaksa diberhentikan. Datuk Seri Yang Pertua, Kementerian Semua Manusia melalui Jabatan Tenaga Kerja JTK sentiasa menjalankan pemantauan supaya majikan mematuhi peruntukan undang-undang termasuklah hak pekerja dari segi pembayaran faedah penamatan kerja, notis penamatan, dan lain-lain faedah kewangan melalui penguatkuasaan Akta Kerja 1955 atau 265 majikan yang bercadang untuk menjalankan pemberhentian pekerja diwajibkan memberikan tempoh notis yang mencukupi kepada pekerja mereka mengikut kontrak perkhidmatan tetapi tidak boleh kurang daripada yang ditetapkan di bawah seksyen 12 a 2 Akta 265 menurut peruntukan di bawah seksyen 224 Akta Syarikat 1965 tidak ada apa-apa tindakan atau pelaksanaan yang boleh dibuat terhadap mana-mana syarikat yang telah dimulakan prosiding penggulungan. Atas sebab demikian, jabatan tidak ada kuasa mengambil tindakan siasatan, mendengar dan memutuskan apa-apa tuntutan yang dibuat oleh mana-mana pekerja ke atas majikan. Namun begitu, khidmat nasihat perundangan serta prosedur akan diberi kepada bekas pekerja-pekerja supaya tindakan diambil melalui jabatan insolvensi atau merujuk terus kepada pemegang harta atau liquidator dengan izin yang dilantik oleh mahkamah iaitu dengan memfailkan borang bukti keberhutangan atau proof of debt dengan izin dan borang proksi. Urusan selanjutnya adalah di bawah tanggungjawab dan kelolaan pekerja tersebut sendiri. Manakala bagi kes yang melibatkan syarikat perkongsian atau milik tunggal, Akta Kebankrapan 1969 uh, dan uh, peraturan 179 peraturan Kebengkerapan 99 adalah terpakai. Kementerian Sumber Manusia melalui strategi Lautan Biru, Kebangsaan, Emboss dengan agensi dan jembatan di bawah kementerian uh, melipat gandakan usaha menjalankan kerjasama menyediakan perkhidmatan seperti penyediaan latihan, pinjaman dan agritasi latihan. Melalui program Karnibal Kerjaya dan program penempatan pekerjaan dengan aktiviti-aktiviti temuduga, terbuka secara terus menemukan pekerja dengan majikan bersesuaian dijalankan di peringkat JTK negeri dan daerah serta pemadanan pekerjaan job matching dengan izin secara atas talian melalui portal Job Malaysia diadakan secara berterusan dalam memastikan hak dan perlindungan pekerja-pekerja yang terjejas akibat kebangkrapan syarikat di beri kutaman. Kementerian telah menubuhkan rescue team dengan izin Uh, yang diwakili oleh jabatan dan agensi di bawah kementerian bagi menangani isu-isu penempatan pekerja-pekerja ke industri yang bersesuaian serta menyelaraskan latihan-latihan kemahiran baru di bawah pembangunan sumber manusia berhad dan kemudian pinjaman kemahiran di bawah badan tabung pembangunan kemahiran PTPK Kementerian Sumber Manusia yang diperlukan oleh pekerja-pekerja yang berminat untuk mencari pekerjaan mengikut keperluan majikan. Terima kasih. Ya, yes, Sungai so nice Siput. Terima kasih Tuan Speaker. Sebelum uh, soalan lanjutan saya, saya nak mengalukan lawatan uh, rombongan adun-adun daripada negeri Kelantan. Yeah. Tim, uh, timbalan uh, Menteri, uh, saya saya uh, pernah dengar bahawa Kementerian sedang sediakan satu skim insurans bagi pekerja-pekerja bersama dengan ILO Uh, apakah perkembangan dalam isu itu kerana saya rasa itu satu cara yang akan jaga semua pekerja yang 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 hilang kerja dan kita tahu lebih kurang mungkin 10000 pekerja hilang kerja setahun yang tak dapat apa-apa kerana syarikat mereka muflis so apakah perkembangan dengan skim insurans itu terima kasih ya sila eh uh, uh, datuk sri bertua terima kasih ya amat apa uh, per... yang bertanya Sungai Siput. Uh, sebenarnya uh, uh, pekerja yang berhenti ni uh, banyak ramai. Uh, 19 uh, 2015 uh, 2016 dan sebagainya. Uh, tetapi yang berhenti diberhentikan melalui apa ni pemberhentian syarikat ni seperti mana yang yang telah pun saya sebutkan tadi dan uh, berbagai usaha telah pun kita buat dalam pastikan supaya pekerja-pekerja ini dapat uh, kita jamin masa depan mereka. Antaranya seperti yang saya sebutkan tadi melalui job fair atau um, seperti yang baru ni kita lakukan di di mana kita mengadakan job fair di UTC di 9 lokasi UTC di seluruh negara. Uh, dengan mana kita memanggil uh, 200 uh, 350 tak silap saya uh, majikan yang menawarkan 15,000 pekerjaan kosong. Dan ini termasuklah uh, peluang yang kita berikan kepada pekerja-pekerja yang berdikari ini. Uh, sementara uh, apa yang disebutkan oleh Yang tadi ialah insurans pekerjaan apa ni skim insurans pekerjaan uh, di mana memang skim ini dicadangkan di untuk kita membantu pekerja-pekerja yang diberhentikan ini sebenarnya skim ini sedang di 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 datuk yang tua dan tindakan kerajaan kementerian sedang uh, memfinal mem mengutamakan mem, dengan persetujuan kerajaan dan sebagainya dan kita berdoa supaya skim ini dapat kita laksanakan dengan segera bagi kita memastikan supaya pekerja-pekerja yang tidak ada ruang untuk mencari kerja-kerja lain aa, dapat faedah daripada skim Insurans Pekerjaan aa, dan aa, ini masih lagi dalam aa, perbincangan kita dengan stakeholder ataupun agensi-agensi yang lain termasuklah MTUC dan sebagainya saya kira memang ini satu skim yang cukup baik untuk menjamin masa depan pekerja kita terima kasih Tuan Sengkutu rasih gudang. Terima kasih uh, Datuk Sri Speaker, soalan tambahan saya, um apakah pihak kementerian bercadang untuk meminda seksyen sedia ada dalam akta perhubungan perusahaan dengan memas memasukkan klausa bahawa jika syarikat muflis dan tidak mahu membayar pampasan sama ada dengan sengaja atau tidak sengaja Ada tikanya Tuan Yang Dipertua uh, Syarikat ini mereka dah tahu mereka akan tutup Jadi kerugiannya akan jatuh kepada pekerja Dan pekerja-pekerja ini tidak akan dibayar gaji Jadi apakah kementerian bersedia membuat pindaan ini Dan seterusnya mengalihkan tanggungjawab tersebut Kepada ahli lembaga pengarah syarikat yang terbabit Terima kasih Uh, terima kasih Datuk Seri Ahmad terima kasih ya uh, Paksi Gudang yang cukup arif tentang masalah pekerja. Eh uh, uh, Datuk Seri Tuah sebenarnya kementerian uh, uh, dari hari ke hari dan saya berucusan akan cuba memunggamkan uh, akta-akta yang ada di bawah kementerian kita di bawah uh, uh, bidang pekerjaan saja berkaitan dengan pekerja kita ada kurang lebih 12 uh, akta yang uh, memberikan uh, tanggungjawab kita kepada uh, pastikan masa depan pekerja ini Dan uh, akta kerja ini akan secara kita buat uh, pemantauan, penelitian dan di mana perlu kita akan buat uh, penambahbaikan uh, Datuk Seri Yang Pertua, pekerja-pekerja uh, yang berhenti dan majikan yang uh, mempertimbangkan ke kerja dan uh, menggolong syarikat ini Mereka tidak boleh uh, lari begitu sahaja Pihak mengikut seksyen 31 Akta Kerja 1955 jika harta majikan atau orang yang bertanggungjawab membayar upah pekerja dijual dengan perintah mahkamah dan memastikan akan memastikan pertama mana-mana wang yang perlu dibayar kepada pekerja 4 bulan upah dibayar lebih dahulu sebelum bayaran kepada mana-mana pemutang uh, dicagar dibuat uh, seperti hutang-hutang bank dan sebagainya. Walau bagaimanapun uh, akta ini perlu dibaca dengan uh, seksyen 3 akta-akta uh, yang lain termasuk akta syarikat dan sebagainya. Ah uh, Dato Seri yang Pertua, kalau mengikut seksyen 78 Akta Kerja 1955, ah uh, jika jika dilapati majikan akan melarikan diri bagi mengelak bayaran upah gaji pekerja di atas permohonan kepada mahkamah Majistret, majistret boleh memerintahkan majikan ditahan supaya memberi jaminan bond sejumlah wang tertentu sehingga mahkamah berpuas hati semua tuntutan pekerja telah dibayar. Jika majikan gagal mematuhi perintah untuk memberi jaminan, majikan boleh ditahan penjara untuk tempoh hingga menyelesaikan tuntutan pekerja. Maknanya kita tidak akan lepaskan majikan ini. Apa, uh, Dato' Sri yang bertuah. Terima kasih banyak. Ya, nak bagi segar sikit Dewan sila Kuala Langat Terima kasih Datuk Seri Speaker yang sungguh budiman pagi ini uh, Menteri, saya Timbalan Menteri Saya meneliti hujahan Timbalan Menteri Berkenaan dengan kemuslifan Atau bankrupsi syarikat Yang berlaku pada hari ini Saya mengambil contoh uh, Perwajar dan juga Megastil Yang berlaku pada hari ini Yang memberi kesan buruk kepada pekerja Walaupun dalam konteks uh, uh, Section 10 atas kerja 1945, ada agreement syarikat dengan pekerja. Namun soalan saya ialah, apakah kementerian ada keperluan atau tidak sekiranya syarikat itu muflis tapi anak syarikat-syarikat lain masih lagi bermaharaja lela, boleh diambil daripada itu untuk dijadikan sandaran pampasan kepada mereka yang terlibat secara langsung, sekurang-kurangnya Syarikat ini bertanggungjawab di atas apa yang berlaku disifatkan sebagai muplis itu sendiri disebabkan oleh duit itu dia bagi kepada syarikat yang lain di bawah syarikat gabungannya apakah langkah kementerian membolehkan mereka ini juga terpalit ambil duit itu bagi kepada pekerja dalam sifatnya sebagai pampasan terima kasih Datuk Pengerusi yang cukup budiman pada ini sila yang Menteri Datuk Sri uh, Pusi saya bila pergi Kuala Langat ni memang letih ke saya buatnya. Ha, uh, tapi insyaAllah apa Kuala Langat. Terima kasih kepada kepada pekerja. Eh uh, Datuk Seri Pertua, sebenarnya kita ada beberapa kes tentang perhatian pekerja ni. Termasuklah apa ni pewaja dan juga pekerja steel dan dan beberapa sektor yang lain. Uh, saya tidak tentu pewaja ni kerana uh, kes uh, seramai 850 orang pekerja pewaja apa ni pekerja steel ni uh, Uh, dalam tindakan mahkamah. Jadi uh, kes telah dirujuk pada mahkamah persetuan tetapi majikan telah memohon semakan kehakiman permohonan semakan kehakiman oleh majikan dikenakan atas alasan syarikat tutup dan pekerja juga tidak dapat diambil bekerja semula. Uh, tentang yang apakah kuasa saya ingat apa ni kalau ingat saya kena rujuk juga undang-undang. Uh, I'm not legal, saya bukan daripada Cuma saya terpaksa rojok pada, mungkin saya akan jawab Jawapan bertulis, cuma saya bersetuju Kadang-kadang hari ini banyak syarikat uh, main uh, company yang dah uh, rugi tetapi duitnya ditransfer kepada syarikat-syarikat lain dengan tujuan supaya uh, the owner ataupun pemilik pada syarikat itu akan mendapat juga faedah kemudiannya. Jadi ini juga berkaitan dengan akta apa ni apa ni uh, syarikat dan sebagainya. Ah uh, Datuk Sri yang betul sikit saya nak beri tambahan. Uh, contoh selama 900 orang pekerja pekerja telah melapangkan 47 representasi di bawah Seksyen 20 Akta Perubahan Kesusahan 1967 atas tindakan pemberhentian yang dilaksanakan dianggap dilaksanakan secara tidak adil seperti mana yang Yamaikulangak sebutkan tadi dan tuntutan untuk dipulihkan semula pekerjaan. Pihak syarikat juga telah mengemukakan permohonan uh, semakan kehakiman di mahkamah tinggi mengenepikan kuasa. Yang memak menteri semua manusia, merujuk kes ke mahkamah perusahaan. Mahkamah tinggi telah membuat keputusan pada 19 2016 meniru perhubungan masyarakat bagi kes yang seperti mana yang saya sebutkan tadi. Jadi, uh, terima kasih uh, Datuk Seri M2. Itu jawapan yang dapat saya beri dan mungkin detailnya yang amat saya akan uh, rujuk uh, kepada yang amat kemudian. Terima kasih banyak.